Sayang dulu. Pakcik kita coklat tadi, ya. Itulah dia. 1 versus 3 V 7. Apa itu? Pakcik Atok Gaming siap tak? Atok Gaming lupalah nak stream. Apa kata Atok Gaming stream? Esoklah Atok Gaming stream sekali. Dia ada problem lah, jom. Adik, kapan lagi? Adik. Nak main, tak mau main. Pakcik Atok Gaming tu abang pakcik ke? Atok Gaming tu adik pakcik. Kenapa nama dia Atok? Sebab dia tua daripada pakcik. Hai? Siapa itu? Halo, halo, halo. Ada orang lah. Suara siapa tadi? Tahu. Jom, Nabil. Kita ajak siapa-siapa yang nak berborak dengan kita. Jom, Nabil. Jom. Abang Amal mana, Abang Amal? Dia kerja, cuma. Okey, korang yang nak masuk, jomlah masuk berborak dengan pakcik dekat dalam ini. Mana Mio, pakcik? Dia live ke? Ada Mio. Mungkin Mio tengah menyusun strategi. Mana dia? Kenapa kamu gelak, Abil? Jahatlah, Abil. Pakcik cakap menyusun strategi. Strategi? Pakcik tak cakap apa-apa, ya? Nabil, kamu yang cakap, ya? Strategi apa? Saya gelak, ya? Tengah bergelak pula. Tak baik. Kamu janganlah gelap miau coklat kali pun. Aduh. Saya tak cakap pun miau coklat. Nah, habis orang yang nakal. Pakcik. Apa? Melah pakcik. Melah. Hey, Ikram. Kasih Ikram. Hai. Ikram. Ikram tengah makan apa tu Ikram? Kena habis yang makan tu. Ah. Nabil makan sedapnya. Puyuh dua je orang, dua orang. Apa yang terciduk tu, Jok? Pakcik ni mama idola lah, pakcik. Serius lah. Ubi terciduk. Lari, lari belakang sikit, pakcik. Ada nakal. Itulah, pakcik kena lari zigzag-zigzag, Jok. Dia buatnya, pakcik kena flank shot dia. Habis. Tak boleh, pakcik. Zizek-zizek. Dia boleh juga. Yelah. Pakcik kena betul-betul, Cok. Kali ini. Mengembalikan maruah pakcik yang telah tercemar tadi. Akibat mantap dua kali. Mantap lah, pakcik. Jawa sekarang tak mati. Memang idola lah. Memanglah, Cok. Memang idola lah, pakcik. Ikram. Pakcik ni live ni sebab kenangkan Ikram dengan Nabil je. Izzah. Kalau miau suruh pakcik salah tak nak. Kesah pakcik. Miau selalu WhatsApp. Live lah, live lah. Pakcik buat tak tahu je macam. Malah miau ni. Alamak, alamak, alamak. Alamak. Tak apa. Aduh. Ah, pakcik. Kesian pakcik. Pakcik tak mati main dolar. Bukan tak mati lah. Dah mati satu, Cok. Kesian pakcik. Tak dengan si burung tu. Siap burung tu. Semalam miau pakai burung pakcik. Menang tak miau tu? Menang lah, Cok. Lepas. Serius ah. Kecairan ni dia ibarat cair dengan lilin atau macam mana? Ibarat cair lilin. Baiklah, pakcik akan pergi Perak esok. Sebab dah tak tahan nak pergi Perak. Ibarat cair
Air. Tapi walaupun cai-cai pun, tapi tetap kamu tak sayang pakcik. Yang sayang ni, ni juga yang sayang. Apa nama? Nabil juga. Sebab dia sayang pakcik. Nama dia sayang pakcik. Bukan dalam buka nama itu, tapi saya tetap tak buka nama. Kalau nak beli tu kena pakai diamond, setiap diamond. Baiklah, pakcik akan berikan 5,621 diamond. Ikrar, nak saya belanja? Ya, okey. Nampaknya Ikram kata, sorry lah Nabil. Jatuh maruah dia. Jatuh maruah saya. Nantilah cik saya kerja dapat dek sini. Yalah, baiknya Ikram. Terharu pak cik. Sebab sekarang ni kalau nak kerja kutip bos awet, tak boleh. Kena lalu roblox polis. Ya Allah, awet kena lalu roblox polis pula. Jauh terbawa lukisan hatimu. Hilang mencari pak cik. Ara na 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 na. Serius ke Ikram? Ikram suka nak pakcik nyanyi lagu apa? Pakcik nyanyikan. Peluang kedua. Peluang kedua. Peluang kedua. Betul lah pakcik. Betul Nabil. Nabil mengunyah pada oi. Dak jadi ngunyah. Alamak, alamak. Ada binatang kat dalam tu punya. Aduh, Natalia punya. Aku sedap je nak balik sekali. Ala-ala kena. Aduh. Pakcik saya sahur dulu. Okey, Adam pun sabar. Kenapa Danish? Kesian kat Miau pula. Danish nampaknya. Kesian kat Miau. Dan miau dapat coklat tadi. Mana dia? Dia cakap tu. Bukan pakcik yang cakap. Sebab miau tak nak main. Itulah. Eh, Danish ni. Tak faham lah Danish ni. Pakcik pasal miau. Allah bar. Kena lagi tu. Ih, geramnya aku. Oh, Natalia dia membunuh cara begitu rupanya. Dia kita perlu headmax sekarang. Dia membunuh cara halus. Kita perlu meng-headmax sekarang. Kalau nak tahu. Terpaksa, Chong. Secang atau dolar? Dolar lah, Masyuk. Dolar lah. Dolar lah. Oh my God. Sambil, kamu sambil baring ke ni? Ikram. Eh, saya duduklah pakcik. Duduk kamu duduk, kamu apa? Ada apa-apa sejarah ke apa ke? Ada tak? Tengok pakcik. Tadi kerja sekolah semua dah buat ni. Ya Allah, itu aku. Ya Allah, Natalia lagi cok. Taklah pakcik. Memang idola lah. Memang idola lah. Nato target pakcik. Idola lah. Itulah cok, dia datang tarik ke pakcik. Sian pakcik. Kena lock. Pakcik dah tahu dah cara pakcik. Adalah pakcik membeli bumbu dia. Pakcik membeli. Cik tu abang Rekor-rekor Abang Adam, pakcik tak sahur kau. Ya, pakcik nak sahur lah ni cok. Jom. Mana, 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 mana. Pakcik dah takut cok dalam semak semua ada. Dalam semak. Rasau pakcik dah langgar tadi kan? Tak, yang lain-lain. Macam si burung-burung berkicauan. Kita langgar je, kita balik. Kita langgar je balik. Jangan kita duduk lagi situ. Pakcik memang, memang mesmes. Terima kasih. Ambil ni terbaiklah. SMS. Pakcik yang sumpah dia tak tipu. Pakcik ni macam meh.
Aduh. Mana? Okey. Dia suka panda-panda. Dia nak beli panda mak. Ni tak dapat. Dia terpaksa lah. Dapat tengok pakcik macam panda. Kira tukar nama pakcik bagi diamond. 269. Alamak, ada orang naik. 10. Murah je tukar nama. Tapi dia tak nak tukar nama. Kerana Nabil nak bagi pun tak nak. Dia kata tak nak. Campang. Yelah, kalau Mia pun tolak, standard lah. Ya Allah, okey. Cacar kan, Mukris. Tolak cacar je lah. Tapi kakak nak bagi-bagi je lah. Cakap je tu. Aduh. Pakcik jangan mati juga. Confirm. Memang lah, Cok. Pakcik dah tak ada pilihan dah. Nyawa pakcik dah situ. Tinggal situ saja. Pakcik kalau dah macam tu memang jalan je lah. Tak payahlah nak ikut-ikut mana. Jalan je lah. Jalan seimpama menunggu maut. Daripada pakcik record lagi senang dia kejar. Kenapa sama dia nampak pak ke? Kita dalam game macam ni, kalau kita dah tu nak mati kan, sama ada kita delaykan game tu supaya dia macam kejar kita ataupun lari je lah, supaya lagi boleh selamat. Baiklah, pakcik akan berjuang untuk lari selepas ini. Sementara lari tu, kita boleh delaykan dia. Itulah, pakcik dah cakap, pakcik tak nak main. Itulah, pakcik dah cakap, pakcik tak nak main. Macam anjing. Macam pernah dengar. Nampaknya. Terus saya pakcik tadi nasib baik saya tak masuk dalam Discord. Weh, tapi tadi padu yang kita epic comeback tu memang real lah. Padu lah weh. Tak, situasi samanya macam tadi, macam game yang tu yang kalah tadi sebab nak tiga orang nak tiga lane nak kena carry. Nabil lah aduh ganking. Sedih tu. Tapi Nabil sebenarnya last minute memberi harapan Sina ke hak keindahan. Accident satu, tertinggal pakcik satu lah pun. Pakcik jarang pakcik sejumpa orang tu. Ha? Orang kan? Sebenarnya pakcik, kerang dari. Pernah dengar je perkataan tadi. Dennis! Kalau dah lag, janganlah masuk kawasan ni. Mesti kawasan kita je. Ui, rata cok. Kau lah bawa pakcik sampai hujung dunia tu, lepas tu terus tak jalan. Nabil begitu. Aci comel lah pakcik. Bintu opi lah. Cair eh. Okay, cair. Tak buang satu. Ikram, orang lain tak cakap macam tu pun. Kenapa hang je seorang? Nampak tak hang tu ni bodek hang beria bodek. Nabil tak ada cakap, Baldo tak ada, Mia pun tak ada. Bagi saya pakcik memang comel. Baiklah. Datang sini lah tidur kat dengan pakcik. Tidur kat siap pakcik. Eh, ketiak. Ui, dia dapat lot cok. Gila. 37-17 lah. Tak kedar tadi. Kenapa tak main banyak game? Tak kedar nampaknya. Dia tidak mahu dipantai. Dia main satu game yang masa yang lain main ngamal tu. Itulah dia main squad nama dia Chong. Diorang dah ada squad dia dah. Dia nak main dengan Abang Amal. Kesian Ninja Boss. Ninja Boss mana? Dia tadi pakcik ni tak bagi main. Dia tidur. Sebab mak dia marah. Ya ke? Alhamdulillah. Ebo. Kejar. Ya Allah. Oh macam tu mainnya. Dia menyorok dekat dalam tu eh. Pakcik nak berjalan sorang-sorang tadi. Itulah selalu jalan-jalan elok je kat situ. Sekarang ni fokus. Pakcik kena betul-betul berhati-hati berjalan naik kereta saja. Tak ada kereta, tak boleh. Adakah pakcik kalah? Tak boleh sebab diorang tahu pakcik.
team pakcik dah pick apa. So diorang pick lah ikut kegemaran diorang yang boleh counter. Kena baiklah, pakcik akan buat yang lain. Kena 5 saat. Last tu. Macam tadi pick Link. Capit dah pick awal-awal lah. Saya kata kenapa pick awal-awal? Diorang tengok. Serius lah. Serius, sumpah nak bipu pakcik omel. Aduh, ya. Sabar je lah. Ada buku. Tadi kan, saya masuk Discord tadi. Ha? Pakcik tanya Abang Amal. Eh, dia cakap cinta je lah. Nak tanya Abang Amal lagi. Apa tu? Kan? Ada nama tu dia Islam sayang pakcik tu kan? Apa? Islam sayang pakcik? Islam, Islam. Oh, lelah. Tadi dia masuk pagi tadi. Nak kamu ke tu? Nama, bukan pakcik. Saya letak nama Islam je. Oh, ni Islam sayang pakcik? Eh, tak. Aduh. Tukarlah kat DC kalau tak boleh tukar dekat tu. Lepas tu? Pakcik. Ikram sayang pakcik tu ikram fake pakcik. Oh. Ikram real. Serius lah real. Ah, bila tanya nama dia cakap ikram ni Chris. Oh. Letak dia. Letak dia. Oh. Biasa lah tu, dia orang guna suka guna nama-nama idola-idola. So ikram jadi idola tu letak ikram sayang pakcik. Terkejut lah. Dia suka pakai nama-nama orang. Takkan nak Ikram saya Ikram. Pakcik punya item beli apa tu? Tak tahulah. Pakcik nak beli ni je lah, NOD. Pakcik beli NOD. Baik. Malangkah saya pakai okey item tu pakcik guna. Malangkah saya pakai Cyclops. Betul. Cyclops saya kan sakit. Itu yang MVP saya tu kan? Pakcik ingat lagi. Ya, susah mati. Sebab pakcik kalau jumpa yang enemy crush, pakcik kena beli Clock of Destiny supaya dia dapat tahan damage dengan HP pakcik ada tinggi sikit. Macam sekarang ni lah. Macam sekarang ni contoh ada enemy, ada assassin. Cok, macam kita dapat cok. Kita dapat ni cok. Kita rata cok. Sakit lah pakcik dah bagi shutdown kat dia punya ni lain slot. Boleh ambil cok. Pakcik bagi shot tak boleh slot. Ah, itulah. Comeback. Pakcik sebenarnya tak boleh kat depan-depan. Pakcik kat belakang-belakang je. Jom. Kau nak buat apa lagi? Amin kan, pakcik ni apa lagi? Kacau pakcik. Tinggal. Pakcik kalau dia makan, dia makan. Kadang-kadang memang pakcik mage. Tapi kalau enemy ni keras-keras, pakcik kena pakai kasut yang macam armor. Dia rasa sudut pakcik dia. Pakcik, fit lah. Sebab pakcik pakai sunglock, sentiasa pakai kasut magic shoes. Ni baru comel lah. Pakcik, jangan macam. Okay. Dia sulung dia troll lah. Dia pergi masuk kat atas. Aduh. Aku pula kena pergi. Turun. Tolong troll tu. Dia pergi. Nanti kena comeback pakcik. Itulah. Kena comeback kan pakcik? Tahu tak apa. Dia orang yang comeback adalah. Dia orang yang comeback. Yelah. Pakcik tadi. Ya Allah. Dia orang comeback adalah. Sulung. Apalah tadi tu. Macam tu lah, alah pakcik baru join group dah kena key. Oh, boleh masuk je balik. Masuk balik, group itu tidak penuh cong. Masuk group sahaja. Group tu memang untuk keluar masuk. Kalau penuh nanti semua yang lain tak boleh main. Cong. Amran dan Cicin, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya langgar pasal baru hidup. Nama dia unik, Lasikin. Abu Allah Sikin. Saya tak pernah tengok nama Allah Sikin. Allah Sikin. Pakcik tak lapar ke? Amin Ganu, pakcik cari Amin Ganu tadi. Liza.
Stresah pakcik. Serius lah. Ya. We fight ni, game ni fight lagi. Jangan troll Solong, Solong oi. Yang masuk base orang, aduh. Yang masuk base orang. Okay, ni, Fasha. Dari... anak kepada kunci. Hai, pakcik Juni. Hai. Tips nak jadi comel macam pakcik macam mana? Nice lah, pakcik. Nice lah. Aduh. Gram, dah lah 2 gram. Weh, cepat weh. Manik. Semua tu habiskan. Kalau tinggal satu je, cok. Kalau orang lagi. Dia dua, cok. Dua lawan satu, cok. Dah capek je. Boleh tak capek tu? Dah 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 titik aku. Habis. Rata je. Kak Camilla dia hero dia untuk stun orang patut tak ada damage macam. Apa yang ku rasa? Itulah dia. Tadi dah lelo. Pakcik dapat gol lah, Cok. Nampak tak? OP rupanya. Pakcik tidak boleh mengambil semua. Sebab bahagian enemy kesemuanya perlu dimasukkan.